3 kilo ke 3 ekor? 3 kilo. 3 kilo. Besar ni guys. Tekan ni kuat guys. Besar. Tekan kuat guys. Besar ni guys. Hello guys. Hari ni aku macam lagi guys. Hari ni aku turun dekat tempat yang sama guys. Tempat semalam juga. Semalam aku kumpau kenak sebab aku mancing air pasang dah gerak surut. Jadi hari ni aku cuba lagi guys. Hari ni aku turun pagi guys. Aku nak attack air gerak pasang. Mudah-mudahan ada rezeki lah guys. Okay guys. Aku sekarang pun dah lewat. Dah pukul 8 dah ni. Jadi aku rasa kita gerak sajalah guys. Okay guys. Kita jumpa dekat spot saja. Let's go fishing. Guys, hari ni air aku turun beza sikit. Semalam besar sikit sampai atas. Hari ni air surut. Surut pun surut sikit. Petang hari surut tak habis. Okay guys, ni tali. Tali safety. Korang mesti ikat kat enjin. Kalau tak ikat nanti apa-apa hal susah. Kalau enjin jatuh. Jadi untuk elakkan ini jatuh, korang ikat lah untuk safety. Kuat-kuat je guys. Okay, start ini. Gerak. Ada makan? Guys, kita dah sampai spot. Kita terus mancing saja guys. Kali ni air gerak surut. Mudah-mudahan ada rezeki lah guys. Okay guys, ni first drop of the day aku. Bismillah. Jaring-jaring mancing je kat sini. Udang utama guys. Guys. Nampaknya kasar. Ini guys, nampak. Oh ya, ada bonsai guys. Alhamdulillah. Ambil saja guys. Alhamdulillah.
kencang guys. Sepedak dia guys, tahan kasar. Ada guys, ada udang guys, udang tu dia guys. Alhamdulillah udang guys. Ada guys, raput. Oh, dia tekan kuat-kuat guys. Kuat. Ayah ni udang guys. Tarik dulu. Tarik dulu. Okey guys. Alhamdulillah. Ini udang. Dia punya pula biru. Ada guys. Oh, kasar guys. Kasar. Kasar. Kasar guys. Saya dah kena batang. Kasar guys, dia tekan lagi kat bawah. Cik air guys. Kasar ni guys. Naik tu guys. Alhamdulillah. Ini guys. Bentang pula. Takap dulu. Guys. Yang simpan. Ada guys. Ada, ada. Itu dia. Alhamdulillah. Udang guys. Ada guys. Ada. Buat guys. Ada ni guys. Itu dia. Alhamdulillah. Dengan telur. Ini pula guys. Ini ada guys. Ah, tak ada guys. Hilang.
Ada guys. Ada. Tu dia, alhamdulillah. Dan telur. Simpan. Ada guys. Ada. Undang dia. Guys, tadi lepas ikut ni harap naik guys. Pasal ni guys. Ui. Tu dia, alhamdulillah. Kasar guys. Dia tekan lagi. Kasar guys. Tu dia. Sadu guys. Sadu. Alhamdulillah guys. Sadu guys. Alhamdulillah. Dia sepit aku guys. Sadu. Okay guys, di spek biru. Alhamdulillah guys. Okay guys. Wah, dua sekali guys. Nah, dua. Ada guys. Dua sekali. Mana hudang ni? Satu je. Dia langgar tali. Satu ni guys. Mending ha. Alhamdulillah guys. Ada guys. Ada. Kuat dia tarik guys. Kuat dia tarik. Tu dia. Alhamdulillah guys. Ada udang. Ada, ada guys. Dia tekan kuat guys. Ada. Tinggal dulu. Dia tekan lagi guys. Mantap. Dia tekan kuat guys. Satu ke tu. Alhamdulillah guys. Ini rasa guys. Rasa. Tu dia, alhamdulillah guys. Dia tarik tali pula. Dia sepedang.
guys. Tak kuat lah. Sorry guys. Aduh, dorang macam nak patah. Aduh, tak patah. Ada guys. Ada. Oh, tekan guys. Kuat tekan. Oh. Ada, ada, ada. Ya, alhamdulillah. Masih ada udang peluk kat sini. Ni guys. Ada guys. Oh. Ada. Dah belum makan guys. Tak kasar macam tadi. Tapi ada. Tali tekan kuat. Udang guys. Ada guys. Ada. Ada. Kasar ni guys. Tekan kuat guys. Kasar. Tekan kuat guys. Kasar ni guys. Kena gini. Alhamdulillah guys. Tenggalah guys. Tenggalah guys. Kita sedang. Ada guys. Ada, ada. Ada. Udang guys. Okay guys, sekarang dah tengah hari guys, air pun dah mula surut. Jadi aku ingat aku balik saja guys. Tak nak macam semalam bila aku balik lambat nanti air timpas susah nak penggah barang. Jadi aku balik sajalah ni. Okay guys, untuk hari ni hasil alhamdulillah. Untuk hari ni hasil aku alhamdulillah guys. Adalah udang daripada semalam. Hasil aku 10 ekor. Hari ni alhamdulillah guys. Ingat ni dalam 2 kilo lebih atau 3 kilo ada ni guys. Udah datang kasar je guys. Kasar-kasar udangnya. Tengok. Alhamdulillah guys. Dia tahan. Okay guys. Alhamdulillah guys. Air masih tinggi lagi. Tak macam semalam aku balik. Ada udang. Aduh, 3 kilo. 3 kilo. 3 kilo. 3 kilo ke 3 ekor? 3 kilo. 3 kilo.